Hai kawan-kawan, hari ini saya akan tunjuk cara buka ban dalam Roblox. Untuk ini, buka Roblox, scroll ke bawah sekali, klik bantuan. Pilih di sini, contohnya klik sini, sini, dan pilih. Perlukan bantuan lagi, hubungi sokongan. Klik masukkan nama di sini. Kemudian, masukkan nama akaun, log masuk, nama, email 2 kali untuk jawapan. Seterusnya, pilih peranti yang kita main. Pilih kategori di sini. Ya, kita perlukan sokongan teknikal. Di sini pilih permintaan spesifik dan tulis sebab kita kena ban. Contohnya, tulis, "Hai, saya kena ban." Masukkan nama akaun untuk. Tulis sebab ban di sini. Ya, ban Reza. Tulis sebab ban dan minta maaf di sini. Kalau perlu, tulis. Jika boleh beri maklumat lagi, tolong buka ban saya. Ini dia, inilah yang perlu ditulis. Masukkan nama dan sebab ban, klik hantar. Jawapan akan sampai ke email anda. Terima kasih menonton, like dan subscribe channel ini. Semoga hidup bahagia, berjaya dan selamat tinggal semua.